Hello Malaysia, salam sejahtera. Terima kasih kerana menonton video-video di dalam channel ini. Berita seterusnya, tetapi sebelum itu sila tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen anda untuk penambahbaikan pada video-video yang akan datang. Berita seterusnya hari ini. Salam sejahtera Malaysia. Berita seterusnya dipetik daripada malaysiagazette.com bertajuk TUDM pintas 16 pesawat tentera udara China hampiri ruang udara nasional. Menarik di MG Flash, TUDM bimbang ancaman keselamatan kedaulatan negara. Semua kilang arak di arah tutup bukan keperluan asas. Hina YDPA Iswardi Murni mengaku tidak bersalah dan diikat jamin RM5,000. COVID-19 jumlah harian pesakit maut tinggi. Pesuruhjaya kehakiman tarik diri dengar kes 1MDB dan SRC International. Kerajaan Pulau Pinang bidas Nurul Izzah. Untuk mendapatkan berita yang lengkap, sila layari malaysiagazette.com. Bertajuk TUDM pintas 16 pesawat tentera udara China hampiri ruang udara nasional. Dipetik daripada Malaysia Gazette. Kita jumpa lagi. Bye-bye.